Thank you for watching. يا مصطفى يا مصطفى سلوانك أتاسنا إنسان ترموليا دي سيسينيا يا مصطفى يا مصطفى جمبانان چينتا أنوغره تريندا سلامانيا. Nantikan muzik video Al-Kausar insyaAllah dapat ditonton insyaAllah di akhir Disember nanti insyaAllah. Kita akan meluarkan daripada masa ke semasa. Jom support sama-sama single terbaru saya Al-Kausar. Sama-sama.